Rahim. Dah 13 bulan tak masuk stadium. So malam ni 6 hari bulan 4, Selangor lawan Kedah, kita masuk stadium lah dengan Ultras pun dah mula beraksi. Dah lama tak masuk stadium buat video, dah cakap seorang-seorang seorang gila dah. Okay, alright, nanti kita sambung. Bahaya. CP, nasib baik. Tamat baru masa pertama suara dah hilang. Selangor 1, hasil jaringan tak perasan dah siapa tadi. Dalam kabut. Kedah 0. Game agak best juga. Selangor beberapa kali keluar. Kedah pun ada sekali tadi. Ian berjaya save. Ada aksi panas antara Rabi Atia dengan Safwan. Peluh-peluh dah ni. Rilik suara hilang. So kita take tunggu sekejap. Adios. Bawa Yim. Bawa Yim. Jatuh Yim. Cantik Yim. Allah Akbar.
Hampir nak gol. Oliver Bob tendang angin. Lepas tu Brandon ketuaan. Keeper sekali lagi, keeper Kedah. Cemelang. Okay. Apa tamak? Aduh, Dayung, jangan tamak. Daniel boleh bagi tadi. Penalti ya. Oh, dapat penalti lah pula. Aduh, macam tu boleh kena penalti ke ref? Harap-harap tak gol. Okay. Sambung. Amin. Allah mak, tiba-tiba kena gol. Aduh, jangan koyak lah ni. Gol 1 Kedah, tiba-tiba dalam masa 5-6 minit Kedah berjaya menjadikan gol kedua. Masa lebih kurang lagi 5 minit masa sebenar. Harap Sangor boleh cipta jaringan. Gila, panas kadang. Laju sangat, cantik lagi. Hai Iki. Aduh Iki, cantik dah Iki. Baik Iki, kamu lagi. Hei, tengok ni. Alhamdulillah. Nasib baik. Gila lah defend. Ha. Yan sekali lagi, dua kali Yan. Hey, defend. Habis. Aduh, game dah tamat. Kekalahan kepada pasukan Selangor 2-1 dalam masa pertama didik. Banyak kejuan Selangor, cuma selepas Kedah dapat penalti pada lebih kurang masa 70 something, pemain Selangor mula down. Sebab aku pun tak nampak daripada sini macam mana betul ke penalti, betul ke dalam rekod tak penalti ke apa. Aku tak pasti lah, cuma ada beberapa yang keputusan ref depan-depan ni memang agak meragukan sikit lah. Yang penalti tu aku tak boleh nak cakap. Kemudian Kedah datang gol kedua dalam masa 5-6 minit selepas tu. Apa nak cakap? Ya Allah. Tapi game Selangor okey lah, not bad lah. Afro malam ni Daniel Asri first 11. Afro main best lah nombor 44 tu. Defend harap kekalkan. Bila Hakim masuk, Syarif Fikri pun ada beberapa peluang tadi. Fidayu pun ada, tak ada rezeki. So takpelah, nak macam mana, kalah is kalah, bola is bola. Kita jumpa lagi next episode, insyaAllah. Selangor akan bertemu Perak di MBPJ. Kalau aku dapat tiket, aku buat kat stadium hari Sabtu ni 11.04. So Selangor sampai mati, selamanya ada memulai. Adios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kat rumah boleh buat, kat sini segan lah. Adios.
putih.